Timbalan Presiden PAS Tuan Ibrahim Tuan Man menggesa semua dana pendidikan tanpa mengira sumber disalurkan melalui kementerian untuk memastikan keadilan. Tuan Ibrahim berkata kemudahan yang lebih baik di sekolah-sekolah Cina menunjukkan kerajaan memperuntukkan lebih banyak dana kepada sekolah jenis kebangsaan berbanding sekolah kebangsaan. Tuan Ibrahim berkata, jika semua dana disalurkan melalui Kementerian Sekolah Kebangsaan Uzur, terutamanya di Sabah dan Sarawak akan mendapat perhatian yang sewajarnya. PAS baru-baru ini mengkritik Timbalan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Aiman Atirah Sabu kerana menerima replika cek bernilai RM3 juta yang mempunyai logo Tiger Bear di Majlis Pengumpulan Dana untuk SJKC Cimin di Sungai Pelik, Selangor. Pada Isnin, Kementerian Pendidikan berkata pihaknya sedang menyiasat kejadian itu dan mengingatkan sekolah-sekolah untuk mematuhi garis panduan 2018 yang melarang penerimaan sumbangan dari aktiviti seperti perjudian dan penjualan tembakau, dadah serta alkohol. Tuan Ibrahim juga menyindir kenyataan Perdana Menteri Anwar Ibrahim pada 2022 yang membayangkan sebahagian dana pilihan raya Perikatan Nasional datang dari syarikat perjudian.